Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pelbagai cerita tak habis-habis lagi daripada ahli-ahli parlimen mempertikaikan keputusan yang dibuat oleh speaker Dewan Rakyat. Ya, betul ataupun tidak seperti mana kita bercakap, selalunya pergi saja ke cabar di mahkamah. Jadi tak perlulah melontarkan pandangan-pandangan. Ada yang bernas tapi kebanyakan juga agak kelakar pandangan-pandangan yang mereka lontarkan. Tak kisah apapun, bagi saya punca tetap salahkan 222 ahli parlimen yang menggubal undang-undang lompat parti ini. Kerana apa? Kerana mereka yang sepatutnya salah. Kerana undang-undang lompat parti ini sejak diluluskan, banyak pihak termasuk saya sendiri dalam talk show saya bersama dengan peguam kanan Tuan Haji Hanif Katri dah bertahun dah kami mempertikaikan banyak lompong-lompong di dalam undang-undang anti lompat parti ini, banyak loophole, banyak longkang, banyak parit. Ini membuktikan 222 ahli parlimen ini main hentam kromo ketika meluluskan undang-undang anti lompat parti ini. Sedangkan mereka tak rujuk ke kepada pengamal undang-undang ataupun tak rujuk ke kepada Jabatan Peguam Negara untuk mendapatkan nasihat tentang lompong-lompong undang-undang anti lompat parti ini. Bila dah diluluskan, ini satu lagi kemaluan yang besar membuktikan ahli-ahli parlimen kita mengikut selera tekak masing-masing sekadar melepaskan batuk di tangga untuk meluluskan undang-undang anti lompat parti yang banyak loophole-nya, banyak sungguh lompong-lompongnya. Sekarang baru nak kalang kabut, salah orang tu, salah speaker, salah pihak ni, salah pihak itu. Jadi pada ahli-ahli parlimen, cerdik-cerdiklah sikit sama nak buat satu-satu, nak gubal satu-satu undang-undang, fikir masak-masak, kaji, teliti betul-betul barulah buat. Bukan yang korang luluskan dulu lepas tu makan diri korang balik. Rakyat, majoriti rakyat Malaysia yang bijak pandai ketawa, tersenyum, tersengih melihat undang-undang yang agak kelakar dah bertahun kita semua sebut banyak lompong-lompongnya. Pada ahli-ahli parlimen, fikir-fikir dan renung-renungkanlah dan bijak sikit, cerdik sikit. Jangan rakyat lebih cerdik dan bijak daripada anda semua.